menerima tu. Kita tak tahu dia rasa macam mana kat sana. Tak payahlah Julia cakap bahasa Inggeris. Oh you are girl. Kan? Tak. Kita galakkan dia. Well, it's good that you're speaking the language. Kalau salah, kita betulkan. Okay? Kalau salah, kita betulkan. Jadi, yang pertama, lean into the humbling experience of learning a language. Kita raikan semangat nak belajar bahasa Inggeris itu. Yang kedua, appreciate, hargai and embrace each mistake as a precious opportunity to improve. Kita raikan setiap mistake, setiap kesalahan yang kita buat itu sebagai satu peluang for us to improve ourselves. Ya, jadi kalau salah tidak mengapa. Sebab apa? Sebab kalau kita pergi ke luar negara kan, apabila kita bercakap bahasa asing, orang di luar negara tak pernah ketawakan kita. Saya ambil satu contoh. Siapa yang masih ingat video klip tentang peminat Ronaldo, Cristiano Ronaldo yang cuba nak cakap bahasa Portugal tu. Walaupun bahasa dia sangat teruk dan wartawan semua gelakkan dia, tapi apa yang Ronaldo buat? Ronaldo macam bagi semangat kan? Dia kata do not laugh at him.